tak puas tak tengok situ, dia tengok situ. Siapa cakap tak tengok situ? Abang tahu ke perempuan perempuan tu semua tak tengok? Kau nak tengok. Aish. Kasi mute. Lepas tu do not disturb. Haa, dengar suara Pia. Haa, shhh. Okay. Lepas tu ketuk-ketuk kepalanya. Haa, geram lah. Start now. So kita edit. Kita edit. Layan tumbuk. Tumbuk kerajang. Update. Mana nak drag ni? Orang biasa drag terus ke yang tumbuk-tumbuk terajang. Ok, lepas tu okay, we are live. Jaga-jaga dengar suara mami. Test, test suara. 1, 2, 3. Test suara. 1, 2, 3. Haa, tidur semua. Tidur ikut cakap mami tu. Mami menyinga dah malam-malam. Okay, so kita fight. Main arcade. Kita main lawan-lawan. Game ni. Game Dead or Alive. Okay, kita try layan apa tu? Difficulty. Difficulty daripada normal sampailah ke hard. Sampai mana yang aku boleh main lah. Ya Allah, korang ni bisingnya. Ya Allah. Apa ke hey korang ni? Oh yeah, oh yeah. Apa dia? Apa dia? Stream apa? Ni Dead or Alive ni? Dead or Alive ni? Ha. Ah, gitu. Alah, tidur tu. Okay, Acap, thank you for the like, bro. Thank you. Welcome to the stream. Okay, sorry eh. Delay. Stream delay, macam biasalah stream delay. Okay, kita try main pakai Tina. Tengok best tak pakai Tina. Bapak seksi gila, cari baju sopan sikit. Baju sopan sikit, ada tak? Apa semua baju terdedah ni? Bolehlah. Kalau main sorang-sorang tak apa. Ini main public ni kot. Mainlah game kiss lah, mana go. Tahu jackpot. Jangan buat hal lah kawan main game tu. Aduh.
Ha, ambil ubat, ambil ubat, ambil ubat. Ah, tu makannya. Ah, tak guna kau pukul perempuan. Welcome bro, welcome. Eh, dah start kau asam. Aduh, aduh. Kau ajar pukul perempuan. Nah, pukul perempuan. Ah, tu dia. Asyik pukul perempuan je. Ah, jatuh kau. Ah, ah, ah. Eh, dia. Eh, apa ni? Oh, ambil. Ah. Ah, ambil, ambil. KO, yes. Kita lepas. Eh, seksi sangat. Kita lepas dah stage 1. Sekarang masuk stage 2, stage 2. Oh, oh, orang tu gatal ni, orang tu gatal ni. Ha, ha. Aduh. Yo. Aduh. Oh, ambil ubat. Eh, apa kau buat tu? Oh, tu dia makannya. Hei, Kamal. Hei. Ya Allah, cepat sangat dah start ni. Aduh, kena counter. Yang udah setengah. Tak apa, kita boleh kejar. Ah, ah, lawan, lawan, lawan. Ah, ah, orang tu gatal ni, orang tu gatal. Ah, tu makannya. Ah, tu dia. Aduh. Ah, mari masuk, masuk. Ah, masuk. Yes. Kita masuk stage 3 sekarang kawan. Yes, yes, ambil kau. Ah, tu makannya. Ah. Aduh, aduh. Itu makannya. Itu makannya. Aduh. Ni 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 ambil ambil ubat. Ah, okey. Oh, tak kena, tak kena. Ya Allah. Yes. Round 1 kita menang. So round 2. Dia main counter ah. Thank you gang for the like, thank you. Aduh. Yes. Kita dah settle stage 3. Stage 4. Thank you for the like. Thank you yang baru masuk. Welcome. Ini kita lain tumbuk-tumbuk terajang lah lain. Buat hilang-hilangkan stres sekejap ni. Yong, thank you Yong. Thank you for the like bro. Thank you. Ambil ubat. Ah, sorry lah eh. Dia punya kostum dia agak seksi sikit lah. Paul. Paul Andri. Thank you bro. Thank you for the like. Comment anything, apa-apa boleh comment. Yes, perfect. Tak ada dapat damage. Yes. Yes Empires. Thank you for the like. Thank you, thank you, thank you. Okay bro, best perempuan lawan perempuan. Ui, laju duduk dia ni. Ui, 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 ui. Oh, tu dia. Ingat kau je ke dia ada pakai kaki. Oh, tu dia. Ui, ui. Aduh, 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 aduh. Ya Allah, ui. Oh, tu dia. Allah. Kita kalah kawan. Ada berapa round lagi? Ya Allah. Ui, kuatnya combo dia. Macam mana nak keluar ada power tu ha?
Oh, tu makan wad eh. Yes. Ah, dapat seri sekarang ni. Ui, ya Allah, dah start dah. Eh, kalah aku. Eh. Ya Allah, weh, bagilah aku bangun dulu. Kau pasal kuduh perempuan ni. Ya Allah. Tak can aku, habis aku. Tinggal lagi kena. Ah, lagi satu hit lagi. Tak guna. Try again. Oh, tu dia. Ingat kau dia boleh pandai pakai kaki. Nah. Oh. Beat kau. Aduh. Ya Allah. Yes. Eh, dia memang dah ngantuk eh. Oh, tu dia makanya. Ui. Yes. Ambil ubat. Ambil lagi. Ah. Yes. Okay. Kita masuk stage 6. Eh, apa ni cepatlah. I feel a storm is coming. Yeah. Showtime. Get ready, fight. Baju paling sopan lah ni aku try pilih. Ah, ambil ubat ni. Aduh. Oh, kena aku. Ui, sakit yang ada power. Allah. Allah, bangun. Aduh. Ui, apa ni? Dayus lah pukul perempuan. Haa, ah, tu makanya. Ya Allah. Oh, ambil kau. Ambil. Yes. Kita masuk stage 7. Okay, perempuan lawan perempuan. Ini macam susah ni. Dia pandai tepis. Oh, ya Allah. Oh, aduh. Aduh. Ui, dia boleh counter. Oh, sakit. Tu dia makanya. Yes. Dia bantai dulu. Oh, ambil kau ubat. Ui, sakitnya. Ya Allah. Ya Allah, asal kau tumbuk tak. Eh, tumbuk angin buat. Oh, habis mati aku. KO. Allah. Ui, kuat lah power dia. Sikit lagi kawan. Yes. Skip. Perempuan lawan perempuan. Oh. Baik. Permulaan yang baik. Eh. Ui, macam payah dia ni.
Aduh. Ui, kuatlah dia ni. Aduh. Tak bagi Chan nak bangun langsung. Oh, okey. Allah. Allah. Uish. Bangun. Ah, tu dia. Aduh, bangun lambat sangatlah dia ni. Bangunlah cepat. Tu dia. Lagi. Yes. Satu sama. Aduh. Ya Allah, cepat sikitlah. Ya Allah, dia boleh. Ya Allah. Weh. Kalah lah macam ni. Ambil kau. Yang pun tinggal sikit je ni. Sekali hit dah habis. Dah. Aku tak boleh betul lah. Try again. Yes. Oh, ambil kau. Lagi sikit. Dapat pun. Macam dia main game tu dia tak mau. Aku tak ada game. Benda sekejap main game apa kau ni. Ya Allah. Tersepit dah aku. Allah. Dia stun dulu terus habis lah. Ambil kau. Allah, apa kau ni? Tumbuk angin. Sikit lagi. Alah. Oh, baik-baik. Udut dia kau ni. Wih, perempuan ni kuat lol. Otak dia. Allah, tak kena. Tumbuk angin, tembak. Tendang angin. Yes. Okay. Oh, dia sampai stage 8 je. Dia sampai stage 8 je. Waduh. Okay, kita try karakter lain pula. Macam mana pergi dia. Fight, arcade, solo, normal. Nanti mami kalah je, nanti tak main dah. Ha. Ayane, Kasumi. Kasumi ni kuat. Dia punya trick set dia best. Okay, paling sopan lah ni. Aku pilih kostum paling sopan dah tu. Kasumi long ratio. Oh, nice. Ui, ingatkan macam boleh makan. Tapi payah agak ni. Aduh. Ya Allah. Ambil kau. Ambil.
Ah, masuk, masuk. Ah, masuk. Ah, masuk. Aduh, aduh. Ah, tu dia. Baiklah, Kasumi. Yo, dia boleh counter attack. Yes. Senang, sekarang ni senang lagi. Baru stage 2. Aduh. Sakit perut. Aduh, aduh. Aduh. Aduh, aduh, nyawa dia tinggal sikit je tu, kau buat apa? Ya Allah. Tu dia. Kita lawan Mai. Yes, tapi yang baik. Karakter main ni tak silap aku dekat King of Fighter dia ada kan? Oh ya Allah, dia main terbang-terbang gitu. Aduh. Oh shit. Yes, menang. Aduh. Nice. Tu makannya. Tu dia. Aduh. Yes. Kita menang lagi. Seksi sangat ni. Apa dia ni? Tak kena baju lain ke nak ajak lawan? Pakai baju elok sikit lah. Apa ni dia ni? Aduh. Ambil ubat. Apa lawan pakai macam ni? Tak sopan lah. Dah lah aku tengah live ni. Baik kalahkan dia cepat. Okay, apa yang hidup tu? Okay, okay, okay. Nice. Aduh, aduh. Yes. Okay, kita lain sekejap je game ni. Kita try test tengok game free. Lawan dengan perempuan lagi. Yes. Skill set untuk Kasumi senang sikit lah. Kita spam banyak-banyak. Satu button pun macam senang nak buat combo dia. Aduh, aduh. Tak ada aku tekan tepis, tak ada orang serang. Ambil. Ui. Aduh. Aduh. Tu makanya. Aduh, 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 aduh. Nice. Aduh. Kena. Kena. Kena lagi. Alah, hai, tengah siput je tu. Kau tumbuk sikit je. Kau biar betul tu. Hai, tinggal satu hit lagi. Tu yang boleh buat controller boleh pecah. Oh, damn, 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 damn. Ui, dia counter. Tu dia. Ambil. Yo. Tak mati lagi.
I can't avoid this fight. Get ready, fight! Oh, lawan dengan jantan. Ini jantan tak guna. Oh. Eh, apa tu? Main pegang-pegang kaki pula. Aduh. Wih, daya kan pukul perempuan macam tu sekali. Haa, ambil. Menang pun. Yes, yes. Haa, ambil kau. Aduh. Aduh. Wih. Aduh lah. Dia punya attack sakit juga eh. Ui, terus. Terus sikit nyawa. KO lah ni. Dia suka main lock-lock kaki lah. Ambil kau. Dapat je tangkap kaki yang memang. Kena lagi. Bangun. Ambil ubat. Ambil lagi. Uish. Tu dia makan. Stage berapa dah? Stage 7. Kena. Wih, apa kau tu? Aduh, kena lagi. Ambil. Yes. Sakit. Sakit kan. Tak bagi cang langsung lah. Baru nak bangun ni. Yes. Kita masuk stage 8. Dia pun macam susah ni. Lawan Hayabusa. Ini baru bangun kan. La ilaha illallah. Dah hampir setengah nyawa aku. Ya Allah. Sikit lagi. Yes. Tak sangka round 1 kita boleh menang. Dah main counter. Aduh, sakit ah. Kuat tu. KO terus. Masuk. Aduh, kena lagi. Ya Allah. Dia pandai ni. Ambil. Sikit-sikit. Tu makannya. Kita menang. Kasumi. Tekan OK. Select course controller.
Contoh ada banyak lagi tak? Ada satu bar lagi. Xiaomi nak lawan tak? Nak? Lawan ni? Kita lawan dua? Boleh? Ya. Nah. Good. Tak apa lah. Tak ada orang tengok pun. Malam ni semua orang tidur awal. Kita layan versus tu depan sikit. Anjir tak pakai extension kan. Okay lah. Fight versus solo. Cabut lah. Cuba tekan start. Erin Azrin. Masuk entry sana. Kita main dua orang pula. Okay, pilih apa nak pilih. Anjir mestilah pilih Kasumi. Amu pilih Ayane. Pilih baju sopan sikit. Eh, apa ni dia pakai sarung titik. Eh, ni pakai bikini. Alah, ini t-shirt tapi pakai spenda pula. Ini t-shirt. Okey lah. Tak apa, tak kacau pun yang tu. Sopan lah baju. Okey, random. Oh, anjir pilih. Tekan lah, bulat. Bulat. Tak payah, random je. Pilih apa-apa tempat nanti dia keluar. Jangan menyesal. Masuk. Masuk. Aduh. Wey. Tak kena. Kuajar. Aduh. Masuk. Aduh. Ambil. Masuk. Mami masuk cepat. Masuk. Masuk. Aduh. Ush. Yes. Uyo. Teranya mami. Itu dia ambil makannya. Kau ajar orang tak bangun lagi. Wey. Apa ni? Tak, nyawa dah tinggal sikit dah. Tengok. DOA berapa bro? Dead or Alive 5. DOA 5 bro. Game free dulu. Game free je. Banyak yang lock lagi. Repeat. Macam tu lengong. Main elok-elok lah. Main tekan relax-relax je. Mau tak lengong. Ya Allah. Dia dah buat pusing-pusing habis sekarang. Ya Allah dia ni. Hey. Ui, tak kena. Ya Allah, nyawa tinggal satu. Nyawa tinggal sikit. Bagi penampor. Nyawa anjir lah tinggal sikit. Tak macam bagi penampor je. La ilaha illallah. Tu makannya. Ada tembok pula tengah-tengah ni. Pesel. Masuk. Masuk. Orang tepi. Masuk. Dia bagi cium situ. Busuk lah. Sikit lagi nyawa. Yes. Stress ke?
Apa yang ternaik? Change character. Okay, sekarang ni pilihlah apa nak pilih. Nak perempuan juga ah. Tina. Wih, seksi sangat. Wih, bapak ah. Apa ni? Semua seksi-seksi sangat ni. Oh, gila. Ini baju Santa Claus. Boleh lah. Hayabusa. Kenapa pilih jantan? Jantan mana boleh pukul perempuan? Dayus. Eh, goyang-goyang. Bukan lembek tak kena, timing tak kena. Ah, apa tu guling-guling? Apa tu? Apa tu guling-guling? Ada dia. Eh, main campak-campak pula. Ah, tu dia. Macam nak lompat-lompat lah. Tak lompat tak? Oh, ambil. Ya. Aduh. On, on. Main game apa? On. Shah, okay, okay. Shah, okay, okay. Game apa? On apa? Game apa? Ni tengah main layan dengan bini ni ah. Duk bergaduh ah, gaduh dalam ni. Ah, ambil ubat. Ya Allah, ya Allah, bagi bangun. Nak sangat duduk-duduk kau orang. Ah, tu makanya. Ah, masuk. Ah, masuk. Wuih. Wuih, main terbang-terbang eh. Ah, dia nak buat tentu je lah tu. Aduh. Ah, ambil kau. Kena ganji. Come on. Wuih, wuih. Apa boleh tepis lah weh. Wuih. Wuih. Orang boleh kalah weh. Hmm, ambil ubatnya. Ah, ambil ubatnya. Ah, ambil ubatnya. Ah. Ah. DOA lah. FIFA, GTA. DOA 5 ni. Yang game free ni kau ada sekali lah. Macam mana nak main online dia ni? COD, Wafis, bapak lah. Semua game dia senarai kan. MH game apa? Spike game. Yelah, fight again lah. Ha, masuk. Come on. Eh, kau ajar. Orang duk. Hey! Hey! Mana cik? Haa, ah, tu dia. Come on. Come on. Eh. Haa. Ah. Haa. Ah. Ui, ui, ui. Haa. Ah. Haa. Ah. Come on. Aduh. Ui, main campak-campak pula. Ini semua jantan Dayus tak guna ni. Haa, ah, tu makanya. Itu makanya. Haa, ah, tu dia. Ni aku. Aduh. Ni aku tak reti lompat je. Ha? Aduh. Ui, kuat pun tu Tina ni. Ha. Ha, tu makanya. Ha, ha. Aduh. Woi, woi, bagi orang bangun. Woi, woi, woi. Ha, tu makanya. Oh, oh. Oh. Oh, macam tu ke? Change character. Dah dah lenguh. Fight game ni change character. Change character lah bagi time tu relax sikit. Macam mana mami tekan sampai beria sangat? Oh, tak lenguh pun. Tak main elok-elok lah. Lah, tini naitis pula. Mana lock? Tina. La Mariposa.
La Mariposa ni apa dia punya skill set lah, lawan dia macam mana tak pernah pilih lagi. Apa ni diorang ni, lawan-lawan semua terdedah semua. Wish, sisi sangat tu. Gila ni sopan sikit. Oh, dia macam orang kulitnya gelap sikit. Random. Eh, bukunya. Masuk. Aduh, eh, kena nampor. Ui, dia sepak kepala orang macam tu. Hei, lompat-lompat pula. Aduh. Eh, apa ni? Macam berat je dia ni. Haa, macam berat. Oh, kau. Oh. Tu makanya. Dia main campak-campak. Aduh, kepala pening. Tu makanya. Ya Allah, kuatnya dia tumbuk. Yes. Kuatlah perempuan ni sebenarnya. Dia macam sedap-sedap badan dia. Masuk. Aduh. Ya Allah, berpusing-pusing orang dia kerja kan. Tu dia. Masuk. Aduh. Macam mana nak elak ah? Ya Allah, orang nak bangun tak boleh. Lah. Ui, ada kelapa jatuh atas dia. Tak guna. Siut orang nak elak tak kena. Ui, sakit. Yes, sampai tekan macam mana. Basah-basah. Aduh. Lisa newbie tu tulis situ. Bengong mami. Buat orang cuak eh. Fight again. Let's see how strong you are. You really want to fight this badly? Masuk. Aduh. Aduh. Ui. Tu dia. Ya Allah. Mai datang. Nak peluk. Peluk kang. Aduh. Masuk nak peluk. Masuk. Peluk kang. Aduh. Ya Allah, terperanting je. Masuk. Aduh. Orang nak peluk tak dapat. Ya Allah, sakit pinggang. Dia duduk. Aduh, sikit buntut dia duduk. Tu dia. Ya Allah. Ya Allah. Masuk. Ya Allah. Macam mana? Mana Chi fight again? Tekan ni lagi, iya ke? Dia tak ada pun, dia duduk yuhu. Ya Allah, berpusing-pusing. Oh,
Oh ya Allah, yakit punggung. Tu makanya masuk. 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 Tu dia. Aduh, berpusing. Ya Allah. Tepislah. Oh Allah, berpusing lagi. Wey. Ish, lajunya dia punya tangan. Ush. Ya Allah. Ya Allah. Masuk, masuk. Yes. Dah dapat dah caranya macam mana? Nak change character, fight again? Fight again. Let's see how strong you are. You really want to fight this badly? Yo, dengar. Masuk, masuk. Apa tu, tu tendang angin tu? Allah, sakit perut. Aduh. Tu makanya. Masuk, masuk. Oi. Aduh. Aduh. Itu dia. Apa kau buat ni? Ya Allah. Tangan dia gigil. Aku takut sangat ni. Gigil lah. Gigil takutnya. Ya Allah. Aduh. Sakit perut. Stres ke? Pak Ma'on. Good joget. Aduh sakit. Oh, berlagak eh. Oh, duh. Dia lempangnya yang pergi penendangnya tu je. Aduh. Oh, ya Allah. Ya Allah, bangun. Bangun. Dia terbang sekali je. Oh ya Allah. Oh dia tu pelanting. Ya Allah. Woi, berpusing kawan tu kena kepala. Ya Allah, tinggal sikit je tu. Masuk, masuk. Masuk kalau berani. Masuk. Silap percaturan. Don't make me laugh. 4-3. Itu je. Okay lah, dengan itu berakhirnya lah stream kita untuk malam ni. Sekejap je. Game ni pun dia tak ada story. So bosan sebenarnya. Saja je nak bagi. At least tak lah lama sangat tak stream kan. Dapat lebih kurang hampir-hampir sejam boleh lah. Belum 47 minit. Yup. Tak sama kot. Ambilkan telefon dia diam belah sana.
jadi nak off stream. Okay, so kita sambung lain kali lah main. Apa mau mendir garu tu? Mana Daddy punya Streamlab and broadcast? So kat sini pun kita off broadcast.